Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita pahami apa yang dimaksudkan oleh Imam Ghazali mengenai pandangannya yang terkenal berkaitan dengan ibadat puasa. Beliau antara lain mengkategorikan puasa yang dilakukan oleh umat Nabi Muhammad ni ada terbagi pada tiga peringkat. Pertama, puasa orang awam. Kedua, puasa orang khawas. Dan ketiga, puasa orang khawasul khawas. Istilah orang awam, orang khawas atau golongan awam, golongan khawas, golongan khawasul khawas ini bagi kita susah nak faham. Kerana istilah ini istilah di dalam ilmu tasawuf yang jarang kita dengar dan jarang kita dapat penjelasan apa yang dimaksudkan orang awam, orang khawas, orang khawasul khawas. Walaupun kita sudah mendengar setiap tahun di bulan puasa di mana khatib-khatib ketika baca khutbah ada menyebutkan ungkapan kata Imam Ghazali tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pada malam ni marilah kita pahami dengan menggunakan istilah yang biasa kita dengar. Dengan menggunakan istilah yang selalu kita dengar ini, kita mudah faham dan insya-Allah dapat menyelesaikan masalah kita mengenai puasa orang awam atau golongan awam, golongan khawas, golongan khawasul khawas. Istilah yang biasa kita dengar ialah istilah Islam, iman dan ihsan. Ini selalu kita dengar ya. Islam, iman dan ihsan, ataupun golongan muslimin, golongan mukminin, golongan muhsinin. Golongan muslimin kita dah selalu dengar. Golongan mukminin dan golongan muhsinin. Jadi tiga asas agama Islam. Pertama, Islam rukunnya 5, kedua iman rukunnya 6, dan ketiga ihsan yang Nabi sebutkan, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Bila seseorang umat Nabi Muhammad ni sampai di tahap Islam, maka orang tersebut digelarkan Muslim.
Kalau ramai, gulungan muslimin, gulungan muslimun, gulungan orang-orang Islam. Bila sampai kepada tingkat yang lebih tinggi, tingkat iman, maka disebutlah mukmin. Kalau ramai, mukminun, mukminin, gulungan mukmin, gulungan mukminin, gulungan mukminun. Dengan sendirinya golongan mukmin itu lebih baik daripada golongan muslim. Dan yang terbaik ialah bila sampai ke tingkat ihsan, digelarkan muhsin. Kalau ramai, golongan muhsinin. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, puasa yang diamalkan oleh umat Nabi Muhammad ni, apa yang disebutkan oleh Imam Ghazali tadi ya, puasa orang awam, golongan khawas, golongan khawasul khawas itu sama maksudnya dengan puasa golongan muslimin, golongan mukminin, golongan muhsinin. Sama. Jadi kenapa golongan muslimin itu di bawah sekali? Diikuti golongan mukminin dan golongan muhsinin yang tertinggi. Kita boleh mengetahui secara tepat sebabnya. Di dalam ayat 14 surah Al-Hujurat ada ayat 14 surah Al-Hujurat ini diturunkan oleh Allah. Ada latar belakang sejarah turunnya ayat ini. Ayat ini disebut, dikenali dengan ayat Madinah, makna ayat yang diturunkan sesudah Nabi berpindah di Madinah. Ayat Madinah. Sekumpulan orang-orang Arab Badawi. Arab Badawi ini orang kampung lah, orang kampung. Jadi tidak tinggal di kota Madinah, tinggal di apa itu, di lembah-lembah, di padang pasir. Mana ada lembah, di situ terdapat air, ada rumput, tanah agak subur, mereka tanam kurma, tanam sayur-sayuran dan sebagainya. Mereka ini dikenali dengan Yahudi, dengan golongan Badawi. Jadi sesudah Nabi berhijrah ke Madinah, satu ketika didatangi satu kumpulan Badawi Arab. Karena orang Yahudi juga ada yang duduk di padang pasir. Bila kumpulan Badawi Arab ni menemui Rasulullah, mereka segera berkata, "Ya Muhammad, kami datang ini, kami telah beriman." Serta merta Nabi Muhammad dapat perintah daripada Allah, "Ya Muhammad, engkau cakap kamu belum beriman. Karena itu kamu tak boleh cakap kami beriman. Yang sesuainya hendaklah kamu bercakap kami telah Islam." Ini dalam ayat 14 surah Hujurat. Bismillahirrahmanirrahim. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Berkatalah
orang-orang Arab Badawi itu, ya Muhammad, kami telah beriman. Amanna. Lalu Allah perintahkan, Qul lam tu'minu. Qul lam tu'minun walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Ya Muhammad, engkau cakap kepada mereka, kamu belum beriman. Oleh kerana itu, hendaklah kamu cakap aslamna, kerana iman belum masuk ke dalam hati kamu. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Daripada sini ya tuan-tuan, peringkat Islam tu di bawah sekali. Jadi orang-orang Islam, golongan Islam ni, golongan muslimin, dia dah memeluk Islam, tapi belum ada iman di dalam hati. Itu beza ya dengan golongan mukmin. Golongan mukmin sudah ada iman di dalam hati. Golongan muhsin, imannya sudah meningkat kepada yakin. Jadi tiga ya. Golongan muslim, dia dah percaya pada agama Islam, dah ikut Islam, tapi dalam hati mereka belum ada iman. Golongan mukmin, dalam hati mereka dah ada iman. Apa sebab dah ada iman? Dah ada iman karena ada ilmu tentang Allah. Ilmu itulah yang membina iman dalam hati orang-orang mukmin. Kemudian golongan muhsin, mereka itu sudah ada keyakinan di dalam hati, bukan iman, tapi iman mereka itu sudah meningkat ke tingkat yakin. Itulah orang muhsin. Tentulah yakin lebih tinggi, lebih baik daripada iman. Jadi tuan-tuan, puasa orang awam itu samalah dengan puasa orang Islam. Imannya tak ada lagi. Puasa orang khawas itu samalah puasa dengan orang mukmin. Dan puasa khawasul khawas itu samalah dengan puasa golongan muhsinin, di mana iman mereka telah meningkat ke tingkat yakin. Apa sebab ke tingkat yakin? Karena ilmu mereka telah ditingkatkan oleh Allah ke dalam hati. Ilmu pada akal yang ditingkatkan oleh Allah ke dalam hati ini di dalam ilmu tasawuf dikenali dengan istilah ma'rifatullah. Di dalam Quran dikenali dengan ilmu yakin. Kalla law ta'lamuna ilmal yakin. Ilmu yakin. Jadi oleh kerana ilmu yang sudah ditingkatkan oleh Allah ke dalam hati dikenali sebagai ilmu yakin, maka iman orang tersebut meningkatlah kepada yakin. Jadi dengan itu kita dapat pencerahan sedikit apa yang dimaksudkan oleh Imam Ghazali puasa orang awam. Rupanya itulah puasa orang-orang Islam, golongan muslimin yang dalam hati mereka belum ada iman. Kemudian puasa orang khawas itulah puasa golongan mukminin. Hati mereka dah ada iman, dah ada ilmu tentang Allah.
Dan puasa khawasul khawas itu adalah puasa golongan muhsinin, kerana hati mereka sudah, iman mereka sudah meningkat kepada yakin. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, cuba kita tengok dalam Quran, manusia yang imannya Allah tingkatkan daripada iman kepada yakin. Ayat 75 surah Al-An'am, Allah ceritakan tentang bagaimana Allah kurniakan peningkatan ilmu kepada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahima, demikianlah kami Allah ajarkan terus kepada Ibrahim alaihissalam resi-resi kami. Nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard, ajarkan terus ke dalam hati Ibrahim alaihissalam resi-resi kami yang ada di alam malakut, kejadian-kejadian di langit dan di bumi. Maksudnya tuan-tuan, satu ketika berbagai hijab yang melindungi pandangan mata hati Nabi Ibrahim atau pandangan rohnya dibukakan oleh Allah, dikasyafkan oleh Allah. Lalu pandangan mata hati atau pandangan roh Nabi Ibrahim dapat melihat resi-resi Allah di alam malakut. Inilah maksud wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard. Tujuannya apa? Apa tujuan Allah? Kurniakan, apakah tujuan Allah mengurniakan kepada Nabi Ibrahim AS melihat dengan pandangan mata hati atau pandangan roh resi-resinya di alam malakut. Ini disebut oleh Allah pada hujung ayat tersebut. Allah berfirman di hujung ayat tersebut, waliyakuna minal muqinin. Tujuannya ialah supaya Ibrahim alaihissalam menjadi orang yang yakin. Kerana itulah kalau ilmu yang kita pelajari, ilmu tauhid yang kita pelajari itu mampu membina iman, tapi tak mampu meningkatkan iman ke tingkat yakin. Jadi orang mukmin itu ialah orang yang ada ilmu tentang Allah. Sebab itu mereka beriman. Sebab itu dipanggil mukmin. Mukminuna, mukminina, kalau perempuan mukminat. Tapi apabila Allah tingkatkan ilmu itu ke tingkat ke dalam hati seperti yang berlaku pada Nabi Ibrahim, maka ilmu itu sudah menjadi ilmu yakin atau ma'rifatullah. Jadi iman Nabi Ibrahim meningkatlah ke tingkat yakin. Selain daripada Nabi Ibrahim yang boleh kita jadikan contoh, ada tak umat Nabi Muhammad yang boleh kita jadikan contoh? Jawabnya ada. Umat Nabi Muhammad yang dikurniakan Allah peningkatan ilmu ke tingkat makrifah atau peningkatan ilmu dari akal ke dalam hati ialah golongan ulul albab. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar laayatil liulil albab. Ayat ini Allah bagi tahu kita rahsia-rahsia Allah yang berada di alam malakut, kejadian-kejadian yang di langit dan kejadian-kejadian yang di bumi, di alam malakut peredaran masa malam dan siang,
terdapat rahsia-rahsia Allah yang dapat dilihat oleh pandangan mata hati atau pandangan roh ulul albab. Ini kan ulul albab ni kan dapat kurniaan daripada Allah, peningkatan ilmu ke tingkat makrifah seperti yang diterima oleh Nabi Ibrahim AS. Jadi ulul albab itulah satu golongan umat Nabi Muhammad yang menerima kurniaan peningkatan ilmu daripada akal ke dalam hati seperti Nabi Ibrahim AS. Jadi ulul albab inilah golongan muhsin. Bila mereka beramal sebaik-baik amal mereka, amalan terbaik. Bila berpuasa, mereka lah puasa mereka puasa yang terbaik. Golongan inilah yang digelarkan oleh Imam Ghazali khawasul khawas. Di dalam surah Az-Zumar, tuan-tuan, saya dah selalu sebut di mana-mana kuliah saya, ada ayat yang menjelaskan bahawa golongan ulul albab itulah bila beramal, mereka beramal dengan amalan yang terbaik, ahsanu amala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ibad alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Ini dua ayat daripada surah Az-Zumar. Wa basyiril ibad. Ayat ini Allah memerintahkan Rasulullah SAW supaya Rasulullah menyampaikan kabar yang benar, berita yang benar daripada Allah. Apa berita itu? Bahawa para hamba Allah yang melakukan amalan yang terbaik, mereka akan dimasukkan ke dalam Jannatul Adnin bersama-sama dengan orang-orang yang soleh dari kalangan datuk nenek, anak isteri dan semua keluarga yang soleh. Wa basyiril ibad, ini maksudnya gitu ya. Lalu Allah terangkan siapa dia orang-orang yang digelarkan oleh ibadi itu, hamba-hambaku itu. Itu diterangkan pada ayat kemudiannya. Alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Mereka itulah orang-orang yang telah mendengar pengajaran Allah, fayattabi'una ahsana, lalu mereka amalkan sampai ke tingkat amalan yang terbaik. Solatnya terbaik, ahsanu solah, puasanya terbaik, zakatnya terbaik, akhlaknya terbaik, semua terbaik. Ulaika alladzina hadahumullah. Mereka dah orang-orang yang benar-benar dapat hidayah daripada Allah. Wa ulaika hum ulul albab. Mereka lah golongan ulul albab. Jadi golongan ulul albab ni tuan, bila beramal, amalan mereka mencapai tingkat tahap ahsanu amalah. Itu selalu baca suratul mulki ayat kedua itu kan, Allah menyebutkan, Allah tegaskan kita dihidupkan ini antara lain tujuannya untuk Allah uji siapakah di antara kita ini yang berjaya melakukan ahsanu amala,
Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Untuk menguji kamu, siapakah di antara kamu menjadi orang yang berjaya melakukan amalan ahsanu amala. Kenapa tuan-tuan? Karena amalan inilah yang diterima oleh Allah. Karena ada ayat lain yang menegaskan bahawa amalan yang ahsanu amala itu yang diterima oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaikal ladzina nataqabbalu anhum ahsanu ma amilu. Mereka itulah orang-orang yang amalannya kami terima karena mereka itu beramal sampai ke tahap ahsan. Jadi kalau amalan kita tak sampai ke tahap itu, tentu tak diterima. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ada saja cara amalan kita walaupun tak sampai ke tahap ahsanu amala, Allah boleh terima. Caranya macam mana? Caranya Allah tutupi berbagai kecacatan, berbagai kekurangan amalan kita. Tengok sembahyang kita, Allah 50%. Kalau aksan itu mungkin 80%. Jadi kurang lagi. Allah betulkan salat kita. Tutupi kekurangan-kekurangan itu sehingga akhirnya macam jadi amalan aksan, baru Allah terima. Setengah ulama tasawuf tuan-tuan, dia menegaskan begini, Ibnu Athaillah antara lainnya. Ibnu Athaillah ni dia bercakap dalam kitabnya Hikam. Laula jamilu sitrihi lam yaku amalun ahlan lil kabul. Kalaulah tidak disebabkan Allah Subhanahu Wa Taala tutupi kecacatan amalan anak Adam, nescaya tak ada satu pun amalan anak Adam yang layak diterima oleh Allah. Tak ada satu amalan yang layak. Jadi semua amalan manusia ini diterima oleh Allah sesudah Allah tutupi kekurangannya. Sudah ditutupi dan nampak sempurna, barulah Allah terima. Sebab itu tuan-tuan, di dalam Quran penerimaan amal kita oleh Allah itu disebut wal amalu as-salihu yarfa'uhu. Dan amal-amal soleh itu Allah angkat. Tapi kalau kita berzikir lain tuan-tuan. Kalau kita berzikir dengan zikir tahlil la ilaha illallah, itu cara lain. Allah terima tahlil kita tu dengan cara lain. Karena ayat itu dimulai Bismillahirrahmanirrahim. Ilaihi yas'udu al-kalimu at-tayyibu wal amalu as-salihu yarfa'uhu. Ini ada beza Bila kita bertahlil la ilaha illallah, Allah sebutkan terus sampai kepada Allah. Ilahi kepada Allah. Yas'udu al-kalimu at-tayyibu. Naik sampai kepada Allah.
Tetapi bila amal soleh, wal amalus soleh yarfa'uhu, dan amal soleh itu Allah angkat. Bila tengok ahsanu amala baru diterima. Kalau tidak sampai ke tahap ahsanu amala, Allah tak terima. Tapi oleh kerana Maha Pengasih, Maha Penyayang, Allah tutupi kecacatan amal itu dan nampak ahsanu amala, ahsanu solat, Allah terima. Ini kata ulama tasawuf. Pandangan ulama tasawuf menjelaskan ada perbezaan sampainya amal kita kepada Allah. Perbezaan antara tahlil, zikir tahlil yang kita buat dengan amal-amal soleh lain. Zikir tahlil sampai, kita buat macam mana pun sampai. Ilaihi yas'udu, kepada Allah itu naik sampai. Al-kalimu at-tayyibu, la ilaha illallah. Inilah tuan, istimewanya zikir la ilallah itu. Antaranya apa? Kita sebut dia sampai. Tapi amal soleh lain. Kita dengar bang sebentar. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya karim. Allahu akbar, Allahu akbar, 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 akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, akbar, akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، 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 أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. والصلاة القائمة على سيدنا محمد
والشرف والدرجة العالية الرافعة وبعث المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita sambung sebentar. Jadi kalaulah kita mahu melakukan puasa yang terbaik, iaitu puasa golongan muhsinin atau golongan khawasul khawas, maka hendaklah kita berusaha, mudah-mudahan Allah tingkatkan derajat kita daripada muslimin, daripada golongan muslimin kepada golongan mukminin, dan akhirnya kepada golongan muhsinin. Macam mana cara yang mesti kita lakukan supaya Allah tingkatkan derajat kita ini, terutamanya daripada mukmin kepada muhsin, daripada muslim kepada mukmin. Kita belajar ilmu tauhid, kita bertambah ilmu tentang Allah, insya-Allah iman akan masuk ke dalam hati kita. Kita akan diangkat, derajat kita diangkat Allah daripada muslimin ke tingkat mukminin. Tapi macam mana bagi mereka yang sudah sampai duduk lama di tingkat mukmin itu nak meningkat ke tingkat ihsan? Dan ihsan itu Rasulullah sebut mestilah kita ada pengalaman anta'budallah ka'annaka tarahu, pengalaman seolah-olah kita melihat Allah. Cuba tuan-tuan periksa diri sendiri, sepanjang hidup kita ini pernah tak kita seolah-olah melihat Allah? Apa itu seolah-olah melihat Allah? Seolah-olah melihat Allah itu apa? Apa maksud seolah-olah melihat Allah? Ya. Begini ya tuan-tuan, ya. Yang melihat seolah-olah melihat Allah itulah roh kita. Roh kita sebelum Allah masukkan ke tubuh kita, masih di alam malakut, roh kita ini ditanya oleh Allah, "Tidakkah aku ni Tuhan kamu?" Roh kita menjawab, "Ya, betul ya Allah, Engkau lah Tuhan kami saksikan." Ya. Bila pengalaman roh kita itu, ya, kita alami sekali lagi dalam hidup kita ni, itulah pengalaman itulah yang dimaksudkan oleh Rasulullah seolah-olah melihat Allah. Saya ulangi lagi sekali, ya. Roh kita ni pernah ditanya oleh Allah dengan firman-Nya, ayat 172 surah Al-A'raf, "Alastu bi rabbikum?" Tidakkah aku ni Tuhan kamu? Tapi kita tak rasa, kita tak sedar sekarang. Qalu, maka roh kita ni menjawab, "Bala, betul ya Allah, Engkau Tuhan kami, syahidna." Tapi bila roh tu dah masuk ke tubuh kita, roh kita dah tak ingat, ghaflah hati kita. Jadi andainya satu masa nanti dalam hidup kita ini, ya, Allah kurniakan kita, roh kita merasai pengalaman semasa belum masuk ke tubuh, ya, roh kita ni macam berdepan dengan Allah, ya. Kita ketika itu betul-betul lah macam kita kenal Allah, roh kita itu kenal Allah balik. Itulah ketika itulah yang dimaksudkan oleh Rasulullah, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu.
Tapi itu berlaku sekali. Walaupun sekali, kesannya itu ya, nanti kita terasa Allah itu sentiasa memantau hidup kita, ya. Itu sentiasa berasa beserta dengan Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ini yang dinamakan billah. Jadi kalau gitu tuan-tuan, apa cara, apa amalan yang bila kita amalkan, kita akan dikurniakan Allah, ya, pengalaman roh yang dahulu itu berulang sekali lagi dalam hidup kita. Jawabannya ialah zikir dan tafakur. Kenapa? Karena inilah yang Allah tunjuk di dalam Quran. Inilah yang Allah ajarkan kepada kita dalam Quran. Gulungan ulul albab itu disebut pada ayat 191 surah Al-Imran, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Gulungan ulul albab ni tuan-tuan sentiasa zikir dan tafakur siang dan malam, beramai-ramai. Akhirnya mereka dikurniakan Allah, ya, pengalaman roh mereka yang dahulu itu dikurniakan Allah terbayang balik, rewind balik. Inilah yang disebutkan pada ayat sebelumnya. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Bukakan berbagai hijab roh ulul albab, mereka nampak rahsia-rahsia Allah di alam malakut. Ketika itulah roh kita, ya, rewind baik pengalaman, rewind semula pengalamannya ketika ditanya oleh Allah, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Jadi berdasarkan apa yang Allah sebut tentang bagaimana ulul albab itu boleh kenal Allah semula seperti dahulu sebelum roh mereka masuk dalam tubuh, kerana mereka sentiasa zikir dan tafakur. Ini berarti mestilah kita melakukan amalan yang dilakukan oleh ulul albab. Jadi kita dah dapat jawapan. Kita kena belajar zikir dan tafakur. Lalu kita beramal zikir dan tafakur berterusan. Satu ketika insya-Allah Allah akan, ya, ulang balik pengalaman roh kita, di mana roh kita mengaku bala syahidna. Kalau pengalaman ini berlaku, insya-Allah ilmu kita meningkat kepada yakin, kita meningkat daripada golongan mukmin kepada golongan muhsinin. Jadi kalau gitu, kalau kita beribadat, ibadat kita ibadat golongan muhsinin. Ini Quran tuan-tuan, ya, bukan pandangan saya. Pandangan ulama tasawuf pun begini, sama aja. Cuba tuan-tuan, akhir sekali lah untuk menutup apa kuliah pada malam ni. Akhir sekali, ya. Cuba kita baca beberapa ayat. Pertama, mula-mula kita baca akhir ayat 27 disambung ayat 28 surah Ar-Ra'd. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahdi ilaihi man anab alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah ala bizikrillah tatma'innul qulub. Allah itu sentiasa mencurahkan hidayatnya kepada orang-orang yang melakukan inabah
Orang-orang mukmin yang melakukan inabah itu ialah orang mukmin yang ada 3 ciri. Pertama, beriman. Kedua, beramal soleh. Ketiga, hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Iman kita dah ada, amal soleh kita dah ada. Mungkin yang tak ada, watat ma'innu qulubuhum bizikrillah. Kena zikirlah. Beriman, beramal soleh, hati kita mutmainnah. Kemudian tuan-tuan, akhir sekali kita sambung ayat ini, ayat 28 surah Ar-Ra'd, surah 13 ini, dengan ayat 27 hingga 30 surah Al-Fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa, wahai ruh yang mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah. Apa makna kembalilah? Kepada Tuhan kamu Allah dalam keadaan redha dan redai. Kembali, roh kita ni kembali pada pengalaman dulu. Ketika ditanya alastu birabbikum, roh kita jawab bala syahidna. Kembali kepada keadaan tu. Bila kita dapat panggilan Allah, irji'i ila rabbi radiyatan mardiyah, disebabkan kita beriman, beramal soleh, hati mutmainah, itu insya-Allah kita jadi akan dimasukkan Allah ke dalam golongan muhsinin. Jadi bukanlah susah tuan-tuan. Tak perlu kita nak dapat ijazah PhD di bidang pengajian Islam, di bidang akidah, tak perlu. Tapi saya tak cakap, saya tidak bermaksud ilmu tak penting. Ilmu penting. Tapi untuk dapat kurniaan dari Allah, peningkatan dari tingkat iman ke tingkat yakin, daripada tingkat tahap mukmin ke tahap muhsin, itu memerlukan kesungguhan kita belajar beramal dengan ilmu zikir dan tafakkur, sehingga kita memenuhi 3 syarat: beriman, beramal soleh, hati mutmainnah dengan zikrullah. Ini Allah dah sebut. Ada 3 ini barulah layak dipanggil Allah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Jadi saya dah terangkan dah ya tadi tentang konsep apa dia, orang awam, orang hawasul hawas. Cuma akhir sekali lah saya terlupa ya. Menurut Imam Ghazali, orang awam itu ialah orang yang hatinya mati. Betul lah mati sebab belum ada iman. Itulah peringkat Islam. Tak kira siapa saja hati mati, dia orang awam. Walaupun dia ustaz, kita jangan sangka ustaz itu hati tak mati tuan-tuan. Kemungkinan ada ustaz yang hatinya mati, karena banyak sebab-sebab yang mematikan hati. Jadi Imam Ghazali kata orang awam itu orang yang hatinya mati, hatinya ghaflah. Bila hati ghaflah, ibadat, seluruh ibadatnya ibadat orang awam. Sebab itu besok di akhirat tuan-tuan, dalam surah Waqiah itu ada disebutkan bahawa hari kiamat itu ialah masa di mana Allah meninggikan orang yang tinggi kedudukannya, merendahkan orang yang benar-benar rendah kedudukannya di sisi Allah. Khafidatun rafi'ah, khafidatun merendahkan yang rendah, rafi'ah meninggikan yang tinggi. Memang semua kita terperanjat tuan-tuan, kita terperanjat besok. Yang kita sangka tinggi rendah, yang kita sangka rendah tinggi. Mungkin kita nyangka kita duduk dalam surga, rupanya dalam neraka. Semua terperanjat. Sebab kita tak tahu. Itu dah pada ilmu Allah ya.
Jadi itulah saya dah terangkan ya. Kemudian orang khawas, orang khawas itu samalah dengan orang mukmin tadi. Khawasul khawas itu samalah dengan golongan muhsin. Orang khawas ini hatinya dah hidup, dah ada iman, dah ada cahaya. Ya. Khawasul khawas, orang tersebut memang betul-betul Allah saja, menjadi hamba Allah yang sempurna, yang berjaya menyerah diri dan batin sebagai hamba Allah sampai tingkat ihsan, hatinya ikhlas, tak ada rasa takut dan bimbang. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbi wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ayat 112 surah Al-Baqarah. Ayat ini Allah terangkan kepada kita, sesiapa yang berjaya menyerahkan diri zahir dan batin kepada Allah, menjadi hambanya sebaik-baik hambanya, dia seorang muhsin sampai ke tingkat ihsan, falahu ajruhu inda rabbih, hatinya akan dijadikan adalah hati yang ikhlas, wala khaufun alaihim wala hum yahzanun, hidupnya akan bahagia, tak ada susah, tak ada duka cita, kerana sentiasa diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi setakat inilah malam ni, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asyik, min ta'atika ma tuballighuna bi jannatak, wa minal yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ibad dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina quwwatina ma ahyaytana waj'alhu warithan minna. Allah ja'al sa'rana ala man zalamana wa ansurna ala man adana. Allahumma la taj'al dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallit alaina ya Allah man la yarhamna. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina adzabannar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi'na min amrina rasada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa taqabbal